Dalam pada itu, pihak bomba dan penyelamat menggunakan kaedah peralatan penyerap minyak oil boom bagi mengawal dan mengelak bahan kimia yang terdapat di sungai daripada terus merebak. Bagaimanapun, situasi di kawasan tercemar tidak terlalu kritikal dan operasi Kim Kim mungkin ditamatkan petang ini. Pengarah Bomba dan Penyelamat Negeri Datuk Yahya Madis berkata unit Hazmat akan mendapatkan sampel bahan kimia tersebut untuk dikenal pasti. Kita sedang telah pun meletakkan oil boom sebab tengok air itu pun bergerak laju juga di Sungai Kim Kim ni. Beberapa kilometer dari sini ada 2-3 tempat kita letak oil boom dan bagi mengelakkan bahan daripada lepas lebih jauh, pertama. Yang keduanya, dekat oil boom juga kita akan ambil sampel tu, kita memerangkap bahan tu dan kita akan buat uji kaji mengenal pasti bahan ini. Operasi mengesan kawasan terjejas melibatkan jarak hampir 1.5 kilometer. Siasatan awal mendapati sisa kimia dibuang pada awal pagi dari sebuah lori tangki berhampiran Sungai Kim Kim. Ia kemudiannya mengalir ke kawasan berhampiran dua sekolah yang terlibat, iaitu Sekolah Kebangsaan dan Sekolah Menengah Kebangsaan Pasir Putih. Sesi persekolahan yang ditutup pagi tadi berkemungkinan dibuka semula Ahad nanti. Ia kejadian pertama di Johor tahun ini melibatkan pembuangan bahan kimia di sungai.